Yelah, lain kali jangan buat lagi. Yelah, lain kali jangan buat lagi. Janji. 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 Ha, macam itulah. Baru seronok nak berbuka, kan? Ha, macam itulah. Baru seronok nak berbuka, kan? Allahu Akbar Allah. Allahu Akbar Allah. Dah, baca doa buka puasa. Ingat lagi? Dah, baca doa buka puasa. Ingat lagi? Huh? Ingat. Allahumma laka sumtu. Ingat. Allahumma laka sumtu. Wabika amantu wa ala rizkika aftartu. Wabika amantu wa ala rizkika aftartu. Bi rahmatika ya arhamar.